Okay, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ramai orang kelangkabut hari ini gembira sakan bila mana Datuk Zahid membuat kenyataan. Ramai yang menyangkakan bahawa kenyataan itu adalah kenyataan UMNO keluar daripada Kerajaan Perikatan Nasional. Sebenarnya tidak ya tuan-tuan eh. Saya bacakan apa yang Datuk Zahid punya kenyataan ni supaya tuan-tuan tak confuse. Okey. Kenyataan media Ahmad Zahid Hamidi, Presiden UMNO, 30 hari bulan Julai 2020. 1. UMNO membuat keputusan untuk tidak menyertai Perikatan Nasional, sebaliknya akan memperkasakan Muafakat Nasional bersama-sama dengan PAS dan komponen Barisan Nasional. Jadi kena jelas, dia bukan kata UMNO keluar daripada Kerajaan Perikatan Nasional. Cuma sebelum ini Muhyiddin ada mencadangkan supaya diwujudkan satu pakatan secara rasmi, iaitu Perikatan Nasional, satu gabungan, dan dia minta supaya UMNO masuk. Tapi hari semalam bila dia berjumpa dengan ahli-ahli parlimen, ketika dia jumpa dengan ahli parlimen ni, dia cakap dia nak masuk Muafakat Nasional. Jadi apa maksud? Saya rasa tak perlu pun nak beritahu bahawa kita tak menyertai Perikatan Nasional, sebab Perikatan Nasional ni sudah dikuburkan hasratnya, dan juga apa ni, Muhyiddin sudah pun menyatakan hasratnya mahu menyertai Muafakat Nasional, yang saya rasa selepas apa dia buat dengan Dato' Sri Najib, kita tak sepatutnya melayan. Kita tak boleh terima manusia durjana macam ni. Nombor dua, sokongan kepada, okey, saya nak beritahu, memang ada 4 orang semalam tidak hadir. Orang ni betul sudah berhenti daripada memberi sokongan kepada Kerajaan Perikatan Nasional. Siapa dia? Pertama, Dato' Sri Najib. Nombor dua, Dato' Sri Nazri Aziz. Nombor tiga, Dato' Sri Tajuddin Rahman. Dan nombor empat, Dato' Sri Aziz Rahim. Ini 4 orang memang semalam tak datang, dan saya rasa tuan-tuan boleh tunggu ataupun boleh bertanya dengan mereka ni, keputusan rasmi mereka adakah mereka meninggalkan Kerajaan Perikatan Nasional. Kalau dia mengesahkan meninggalkan, maknanya hari ini Muhyiddin yang kita tahu hanya ada 111 kursi, sudah hilang 4. Sudah hilang 4 dan sudah tidak lagi mempunyai majoriti di dalam parlimen. Sudah tidak ada lagi 112 orang. Maka dia sepatutnya menghadap ke bawah duli yang di-Pertuan Agong, beritahu bahawa dia sudah kehilangan sokongan daripada ahli parlimen, majoriti parlimen, dan terpulang kepada ke bawah duli yang Maha Mulia sama ada untuk membuat sekali lagi proses mencari seorang Perdana Menteri atau membubarkan parlimen, ataupun melantik seorang lagi. Cara ketiga ialah melantik seorang Perdana Menteri sementara, interim Prime Minister, yang mana interim Prime Minister itu perlu mendapat mandat dalam tempoh 6 bulan, mesti dapat sokongan 112 orang ataupun perlu membubarkan parlimen. Okey. Kedua, Dato' Zahid mengatakan sokongan kepada Kerajaan Perikatan Nasional hanya berlandaskan sokongan ahli-ahli parlimen UMNO dan BN serta adun-adun dalam pembentukan kerajaan pusat dan di beberapa negeri tertentu. Jadi kalau korang ni pandai baca, kenyataan kedua ini mengesahkan bahawa UMNO masih lagi menyokong Kerajaan Perikatan Nasional. Ini tak sepatutnya berlaku. Dah tengok mantan Presiden UMNO ni, mantan Presiden UMNO dah kena penjara, Dek Muhyiddin Yassin. Apa lagi tunggu? Kita sepatutnya tarik keluar daripada Kerajaan Perikatan Nasional. Ini apa yang sepatutnya diumumkan oleh Presiden UMNO. Ketiga,
Yang Amat Berhormat Tan Sri Muhyiddin Yassin dalam pertemuan dengan ahli-ahli Parlimen BN tengah hari semalam di bangunan Parlimen telah menyatakan hasrat PPBM untuk menyertai Muafakat Nasional. Ha, macam saya cakap semalam lah. Dulu masa kita ajak dia masuk Muafakat Nasional, dia kata tak perlu. Kita boleh menang pilihan raya. PPBM boleh menang pilihan raya. Boleh guna pengaruh saya. Pengaruh abah kau. Hari ni, lepas kau penjarakan Datuk Sri Najib, dah tak ada orang nak menyaingi kamu sebagai pengurusi Muafakat Nasional. Sebagai calon Perdana Menteri, barulah kau nak masuk Muafakat Nasional. Boleh mampus. Hanya nak beritahu. Okey. Nombor empat. Hasrat PPBM ini akan diperbincangkan dengan pihak PAS untuk diperhalusi. Ini memang sepatutnya lah. Sebelum membuat sebarang kenyataan, secantiknya memanglah patut bincang dengan PAS, terus mengambil keputusan untuk keluar daripada Kerajaan Perikatan Nasional. Kalau nak selamat lah. Kalau nak sama-sama bungkus bersama dengan Muhyiddin, tidak ada masalah. Teruskanlah. Teruskan. Tapi saya yakin ulama-ulama daripada PAS ni, mereka faham dengan Islam. Mereka faham apa maknanya bila condong ataupun menyokong pemimpin-pemimpin zalim macam Mahathir dan juga Muhyiddin. Saya harap PAS membuat keputusan berlandaskan Islam. Ikutlah apa yang Tuan Guru Haji Hadi sudah nyatakan pendirian dia. Yang kelima, Jawatankuasa Induk Muafakat Nasional sebelum ini telah memutuskan untuk UMNO dan PAS memberi keutamaan bagi memperkukuhkan Muafakat Nasional. Betul. Yang ini kita kena sokong. Kita kena memperkukuhkan Muafakat Nasional. Jadi kalau nak memperkukuhkan Muafakat Nasional, dalam keadaan hari ini Dewan Undangan Negeri Sabah sudah dibubarkan. Kita tak boleh buat dua by-election. Sarawak pun berhadapan dengan pilihan raya negeri tak lama lagi. Jadi saya rasa inilah masa terbaik kita buat snap election, kita buat pilihan raya persekutuan dan pilihan raya di semua negeri. Sebab dah cukuplah hampir 3 tahun rakyat Malaysia berhadapan dengan ketidaktentuan politik, berhadapan dengan kegawatan ekonomi akibat daripada kuasa pemerintahan diberikan kepada bahalul-bahalul daripada Pakatan Harapan. Inilah masa terbaik untuk kita buat pilihan raya semula. Tetapi macam Zahid cakap tadi, Jawatankuasa Induk Muafakat Nasional sebelum ini telah memutuskan untuk UMNO dan PAS memberi keutamaan bagi memperkukuhkan Muafakat Nasional. Jadi nak mengukuhkan Muafakat Nasional, nombor satu saya minta tolonglah Datuk Zahid, saya minta tolong. Berbesar hatilah. Kena sedar bahawa hari ni gelombang rakyat di bawah ni, mereka mahukan Najib Tun Razak sebagai Perdana Menteri. Tak ada orang lain, tak kira lah daripada parti mana pun, yang boleh menyaingi kehendak rakyat yang nakkan kepada Datuk Sri Najib. Jadi saya harap Datuk Seri Zahid tolonglah berbesar hati lantik Datuk Seri Najib sebagai pengerusi Barisan Nasional. Saya minta tolong dengan Datuk Seri Wika Siong. Saya nak beritahu MIC pendirian dia tegas. MIC sudah pun memberikan surat menyokong Datuk Seri Najib sebagai pengerusi Barisan Nasional. Sekarang tinggal MCA je. Saya tak faham kenapa MCA. MCA nak siapa jadi pengurusi BN? Nak siapa? Cuba tanya dengan saya. Cuba beritahu. MCA nak siapa? Saya tak fikir MCA nak orang lain selain daripada Datuk Sri Najib. Jadi tolong nyatakan pendirian. Kita nak supaya dalam masa terdekat ni Datuk Najib dilantik mengepalai gerakan untuk menentang Pakatan Harapan dan Muhyiddin Yassin. Tak ada orang lain boleh buat ni. Hanya Datuk Sri Najib. Tapi bila berhadapan dengan pilihan raya nanti, kita kena umum Datuk Sri Najib sebagai calon Perdana Menteri Muafakat Nasional ataupun Barisan Nasional.
korang memang tak boleh nak nak apa ni register muafakat nasional lepas ni. Hamzah Zainuddin takkan lulus kan. Tetapi apa yang boleh kita buat, kita bawa masuk PAS di dalam barisan nasional. Tapi kena angkat Datuk Najib menjadi pengerusi barisan nasional. Angkat Datuk Najib jadi pengerusi barisan nasional. Lepas tu kita bincang dengan lawyer apa implikasi kalau Datuk Seri Najib bertanding. Kalau Datuk Seri Najib tak boleh bertanding, kita letak anak dia sementara sebagai calon di Parlimen Pekan. Kalau tak boleh bertanding, dalam keadaan dia sudah dianiaya oleh Muhyiddin Yassin. Jadi sebelum pilihan raya, kena umum Datuk Seri Najib sebagai calon Perdana Menteri Muafakat Nasional. Dan sekiranya kita menang pilihan raya akan datang, seorang Perdana Menteri Interim akan dilantik. Dan Perdana Menteri Interim ni jangan pula lupa diri nanti, kan? Kalau lupa diri pun payah juga. Perdana Menteri Interim ni jangan jadi macam Mahathir. Dia kena betul-betul interim ataupun Perdana Menteri Sementara. Memang tak ada istilah Perdana Menteri Interim. Tapi orang yang mengambil alih sebagai Perdana Menteri ke-9 ni, dia kena sedar dia hanya duduk di situ sementara Datuk Seri Najib. Anak dia nanti boleh kosongkan kerusi Parlimen Pekan dan Datuk Seri Najib bertanding semula. Ini saya cakap sekiranya Datuk Seri Najib hilang kelayakan. Yang ini kena semak. Sebab apa? Ada yang kata kalau dapat stay of execution, dia boleh bertanding. Tapi ada pendapat juga yang mengatakan Tian Chua juga, dia pun merayu di peringkat yang lebih tinggi. Tetapi dalam proses tersebut, bila dia bertanding pilihan raya, dia punya pencalonan telah pun direject oleh SPR. Jadi kita kena kaji benda ni dengan sebelum apa-apa berlaku, sebelum kita tarik diri daripada Kerajaan Perikatan Nasional bagi membolehkan proses pembubaran parlimen berlaku. Yang pertama yang perlu dibuat ialah apa yang disarankan sendiri oleh Datuk Seri Zahid Hamidi, iaitu UMNO dan PAS perlu memberi keutamaan bagi memperkukuhkan muafakat nasional. Dan muafakat nasional hanya akan kukuh sekiranya seorang yang hari ini berada di setiap, tak kata semualah, tapi di majoriti sanubari rakyat Malaysia, Datuk Najib diangkat sebagai pengerusi Muafakat Nasional. Nombor 6, saya akan menyerahkan kepada Jawatankuasa Induk Muafakat Nasional untuk mempertimbangkan hasrat PPBM sekiranya berkemampuan untuk memperkukuhkan lagi muafakat demi kepentingan negara, rakyat dan negara. Ini apa benda ni? Kan? Baru je semalam dia buat keputusan tegas, kita nampak dah berubah Zahid. Hari ini nak mempertimbangkan nak bagi masuk Aram Jadah daripada Bersatu ke dalam Muafakat Nasional. Come on lah, come on. Cukup lah. Kalau you tak boleh lead, tak payah nak bawa Muhyiddin masuk lead Muafakat Nasional. Kita ada our own leaders. Kita ada kita punya pemimpin kita. Kita ada kita punya leader, Datuk Najib. Dia boleh pastikan kita menang pilihan raya. Kes dia ni, InsyaAllah, kita dah menang pilihan raya, tahulah kita nak buat macam mana. Tahulah kita nak buat macam mana. Itu je yang nak saya sampaikan. Jangan ada salah anggap seolah-olah macam UMNO dah keluar daripada Kerajaan Perikatan Nasional. Saya rasa amat payah tuan-tuan, amat payah. Tapi saya masih lagi menaruh harapan kepada rakan-rakan yang ada kerusi menteri, kerusi timbalan tu, saya minta tolonglah, saya minta tolong. Kalau hilang jawatan menteri dengan timbalan ni pun 1-2 bulan je paling lama. Lepas kita form kerajaan nanti kita bagilah balik. Tak perlu nak bimbang. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.